Seni teater tradisional di negara ini perlu terus mendapat sokongan semua pihak agar ia dapat bertahan sehingga generasi akan datang. Walaupun perubahan zaman menyaksikan perbezaan dalam penyampaian persembahan oleh para penggiatnya, namun mewujudkan nilai jati diri rakyat Malaysia yang berbilang kaum adalah penting. Oleh itu, memperbanyakkan persembahan dan bengkel kepada umum wajar dilakukan untuk lebih mengenali seni warisan bangsa. Ikuti kupasan yang saya sediakan dalam segmen Seni dan Hiburan. Salah satu seni teater tradisional adalah Makyung, yang merupakan teater Melayu lahir di Istana Melayu Patani kira-kira 400 tahun yang lalu sebelum tersebar ke negeri timur semenanjung, terutamanya Kelantan. Seni warisan ini disifatkan unik dan halus, yang mana ia mempunyai unsur tarian, muzik, drama dan komedi yang dipentaskan secara teater keliling. Struktur setiap cerita yang dipentaskan bermula dengan upacara mengadap rebab. Watak utama akan menyanyikan sedayung Makyung. Bagi pemain Makyung yang memegang watak Pak Yong, Lee Yong Shan, dia teruja kerana dapat merasai pengalaman baharu. Bukan identiti saya sebagai Malaysian, macam multicultural, Chinese pun boleh jadi Pak Yong dan berlakon dalam teater tradisional Melayu. Lepas tu, kalau moral value, dia banyak kepada hormat menghormati. Dia macam ada adat yang perlu ikut. Dan saya perlu fahamkan cara struktur dia, baru dapat semua benda tu. Kongsi Yong Shan, yang juga pelajar Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan Aswara, mempelajari dialog logat Kelantan adalah cabaran buatnya. Bagaimanapun, di bawah bimbingan adiguru Makyung, Fatimah Abdullah, kebolehan menguasai semua kriteria seperti pemain Makyung dapat dicapai. Menurut Fatimah, setiap teater Melayu mempunyai kelainan dan keunikan tersendiri dan perlu diberi pendedahan kepada setiap generasi. Dia berbeza di antara Beranda dan Mek Mulung dan Basawam. Di segi persembahan pun berbeza. Jadi kita kenal kalau Makyung ni dia bunyi macam mana. Kalau Basawam dia akan bunyi macam mana. Kalau Randa dia akan permainan dia macam mana. Jadi di antara semua-semua seni tradisional ni memang berbeza. Jadi kita kena mengenali. Sementara itu, pakar sosial budaya dan warisan berpendapat seni tradisional perlu dipertahankan dan diperluaskan dengan memberi lebih banyak pendedahan kepada komuniti. Ini kerana setiap persembahan itu mempunyai elemen nilai murni selain jati diri yang boleh dipelajari agar dapat mewujudkan perpaduan masyarakat yang harmoni. Komuniti ataupun masyarakat setempat di berhampiran dengan kawasan ataupun tempat menjadi tumpuan tu harus diberi tumpuan bagi untuk memastikan suatu persembahan ataupun satu tradisi itu terus kekal dan mendapat terus dapat meneruskan kelangsungannya. Dan di sinilah kita perlunya menerap kepada masyarakat setempat, terutamanya kanak-kanak, sebab kanak-kanak inilah sebagai penerus kepada tradisi tersebut. Laporan Mas Zarif Zafri, Aziz Desa.